السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbih wa man sar'ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnatihi la yawmi d-din amma ba'du faya ibadallah Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna إلا wa مسلمون muslimun wa'tasimu wa الله jami'an ولا wa la tafarraku. Wahai hamba-hamba Allah bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya. Karena tidak ada bekalan yang boleh menyelamatkan kita dalam perjalanan yang cukup berat, perjalanan yang sangat sukar ia itulah perjalanan seorang diri menuju kepada mahsyar selepas daripada itu kita akan berhadapan dengan kira dengan hisab yang akan dipertanggungjawabkan segala perkara yang kita lakukan di atas dunia ini para jemaah sekalian pada hari ini Jumaat 14 hari -14 bulan Syawal 1444. 552023 Tajuk yang kita akan bincangkan di sini tentang itqan tekun dan committed dalam menyempurnakan pekerjaan. Kita tak ada kerja, kita minta kerja. Bila dapat kerja, adakah kita buat kerja dengan betul? Ataupun orang panggil buat kerja koho-koho. Inilah yang menjadi persoalan kepada kita sekarang Waktu tak ada kerja, kita cari kerja Bila boleh kerja, tak buat kerja Sama juga dengan toke-toke, kontraktor-kontraktor Waktu tak ada projek, pakat cari projek Bila orang pergi projek ke dia, terbengkalai Tinggal sana, tinggal sini Inilah di antara permasalahan yang menjadi masalah sebahagian daripada di kalangan umat kita ini ialah tidak tekun tidak berintegriti tidak beramanah di dalam kerja yang dipertanggungjawabkan. Firman Allah Taala dalam surah At-Taubah ayat 105, a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa qul i'malu Faseir Allah amal kum warasuluhu walmuminun, waseturduun ila alimil ghibb walshahadah, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Dan katakanlah wahai Muhammad, Sallallahu alaihi wasallam. Allah perintahkan Nabi supaya sampaikan kepada kita. Beramalah kamu akan segala diperintahkan oleh Allah. Maka Allah dan Rasulnya serta orang yang beriman akan melihat apa yang kamu kerjakan. Ingat yang kamu buat Allah Taala tengok. Orang mukmin juga lihat. Kalau waktu nabi si hidup nabi juga tengok. Maka kalau kita buat benda baik alhamdulillah. Kalau kita buat benda tak baik di akhir ayat Allah kata wasatu radu ila alimil ghaibi wasyhahada kamu akan dikembalikan kepada Allah yang mengetahui perkara yang ghaib dan yang nyata. Tuhan tahu belaka kita buat molek, buat tak molek. Kita juruh, kita tak juruh. Fayunabikum bima kuntum ta'malun ta kamu dia Allah akan menerangkan, menjelaskan kepada kamu apa yang telah kamu kerjakan surah at taubah maka para jemaah sekalian agama Islam menggalakkan umatnya supaya memberikan komitmen ataupun menjalankan tanggungjawab yang padu dan terbaik serta sentiasa bersungguh-sungguh dalam melaksanakan setiap pekerjaan yang dilakukan jangan buat kerja main-main tak ada macam kita hari ni lah Bahasa kita lah Bahasa orang Kelantan ni Main koho-koho ha. Buat berapa tu? Eh menega huduh-huduh Mana boleh main huduh-huduh Nak menega, menega betul-betul Buat -betul. apa tu? Buat kerja koho-koho Mana nampak tak sungguh Ataupun ayat itu dia panggil ayat tawadak Buat kerja tapi bukanlah besar sangat Boleh juga tetapi kita kena letak satu tanggungjawab bahawa tak boleh nak main koho-koho, main huduh-huduh tak boleh. Ini kerana bekerja merupakan salah satu daripada wasilah atau cara untuk mendapat rezeki. Bagi memastikan rezeki yang diperoleh itu benar-benar bersih dan berkat, dua perkara mesti kita letak dalam kepala kita kerja yang kita buat ni yang pertama kita nak bersih daripada sumber yang haram jangan buat benda riba rasuah tipu orang tak ada jual benda haram contohnya jual arak dadah jual rokok itu masuk dalam jual benda haram satu lagi kita nak Allah Ta'ala berkati harta yang kita dapat kita boleh sikit tapi kita rasa tenang Al-qana'atu kanzun la yafna. Rasa tenang jiwa, rasa berpada dengan kita ada, kita tak rasa tamak. Itu yang dirasakan berkat dalam dalam kehidupan kita. Setiap pekerja mesti menumpukan sepenuh kudrat yang ada untuk menyempurnakan kerja yang dipertanggungjawabkan yang diamanahkan kepadanya. Karena itu bagi mencapai hasrat ini, kerajaan negeri kita ini telah letak satu prinsip, nama dia Umi, U-M-I. Satu dia panggil Ubudiyah, maknanya kita buat kerja ni kerana Allah. Kalau buat kerja kerana orang, ada orang kita buat, tak ada orang tak buat. Tapi kita kena ingatlah itu kita kerja kerana Allah, yang kedua mim masuliyah tanggungjawab. Yang ketiga ai ataupun uh, alif dia panggil itqan mesti buat dengan teliti dengan halus dengan teratur. Maka semua penjawat awam termasuklah penjawat swasta, penjawat kerja sendiri, telah diminta untuk menjadikan prinsip-prinsip ini sebagai satu garis panduan dalam melaksanakan urusan pekerjaan seharian. Para jemaah sekalian, kita kena sedar semua benda yang baik yang harus kerja, berniaga, bertani, pergi berjabat, pergi sekolah. Kalau kita niat baik, dia berpahala nampak khirja-khirja dunia tapi mendapat pahala akhirat. Lesh. Dari mana? Daripada niat yang baik. Maka kita kena ta'buriyah. Aku buat ni kerana Allah sebab nak mencari rezeki yang halal untuk menanggung nafkah isteri dan anak-anak yang menunggu sesuap makanan ataupun pakaian ataupun peralatan, maka kita kena cari. Kemudian masuliah dipanggil tanggungjawab dan itqan maknanya kita perlu teliti perlu hayati apa yang kita buat apa saja kita buat kita kena perbaiki itqan dari segi bahasa bermaksud usaha yang dilakukan sehingga mahir dari segi istilah pula itqan boleh ditarifkan sebagai menyiapkan kerja dengan cara terbaik berusaha bersungguh-sungguh menyiapkan kerja pada masa yang ditetapkan dan mengikut spesifikasi ataupun sifat-sifat yang telah dipersetujui. Secara lebih jelas, itqan dalam beramal atau bekerja bermaksud menyempurnakan atau melaksanakan satu tuntutan pekerjaan tanpa ada kekurangan yang tidak sepatutnya dan dengan sempurna sesempurna yang mungkin. Ia juga disertai dengan usaha yang kuat agar kerja tersebut tidak terlewat daripada waktu yang ditetapkan. Ini yang saya sebut di awal tadi, berapa ramai kita semangat nak duduk rumah baru. Cari tukang orang kampung kita ke orang lain buat perjanjian rumah ini tak besar sangat akan siap dalam masa 10 bulan sukalah kita tegak bulan 10 naik rumah baru hei tengok-tengok rumah terbang kalai hak naiknya bukan rumah hak naiknya hutan rok kata orang sebab kontraktor entah lari ke mana kita pun rasa pelik kenapa kamu tidak tumpu kepada waktu yang dijanjikan Gitu sibuk ambil sini sikit sini sikit. Aku tak bolehlah orang ni tak tolong, orang ni tak tolong. Orang ni tak tolong, orang ni tak tolong. Kalau di luar kemampuan kita menyebabkan kita berbohong dengan orang yang kita berjanji, jangan ambil banyak-banyak. Masalah dia tamak. Kalau tak ambil, orang lain buat, saja kita. Kita kata itulah sebab hilangnya keberkatan dengan sebab kita terlalu tamak sehingga waktu yang dijanjikan entah ke mana, waktu yang diperuntukkan hilang. Begitu saja. Akhirnya masing-masing menanggung kerugian Tua rumah perugi tak boleh masuk rumah Kontraktor juga rugi sebab projek terbengkalain Sama juga peniaga-peniaga Cakap barang-barang kita jual ni molek belaka Siapa-siapa mari tengok hak buruk, tak comel Macam-macam lah kalau kita nak kira Tak kira lah harap akan melayu sama je Pergi beli buah juga masa dia terah tersedak dia bagi kita dalam zopik pakai pejam mata masam. Ini ramai ni. Hari tu kita berhenti tengah jalan Madinah. Dia bagi terah madu. Sedap kita test. Kata aku nak ni. Ada lebot botol dia ni. Dia bagi kita tu. Orang lain, orang lain botol lain. Balik-balik separuh daripada gula saja. Kita pun tak tahu dia nak apa. Peniaga-peniaga. Pekerja-pekerja. Kalau kita kata pegawai-pegawai dalam konteks kita ni pegawai-pegawai yang dilantik oleh kerajaan yang sudah ada gaji, sudah ada allowance tapi masih lagi duduk buat kerja-kerja luar, di luar daripada kemampuan ia menyebabkan terbengkalai kerja yang asal di dua kerja benda-benda lain yang tidak dipertanggungjawabkan dengan elaun ataupun gaji yang diambil maka hilanglah keberkatan menyebabkan projek tergendala kita juga akan dimurkai oleh manusia dan sekaligus jangan lupa kita juga akan dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha telah meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Inna Allah azza wa jalla yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqinahu Allah subhanahu wa ta'ala suka Apabila seorang daripada kamu melakukan suatu amalan hendaklah dia buat secara tekun, buat sengoti, buat sungguh-sungguh sebaik mungkin yang terbaik yang dia mampu. Hadzal hadis Tabarani wal Baihaqi wa fi sahihil Jami'. Mana darjat dia hasan? Mana Allah suka kalau kita boleh buat benda dengan cara baik. Biar orang mari kedai kita sekali, mari keluar-keluar nak masuk pula. Orang mari tempat kita tengok nak mari pula. Itu maksudnya itqan. Benda yang kita buat itu puas hati. Customer atau pelanggan rasa puas hati. Ni kadang-kadang tak usah duk kata hok buat-buat lah. Setengah orang ni dia pergi ke pejabat. Pejabat, pegawai-pegawai yang dilantik oleh kerajaan cakap buat tak tengok orang. Mulut jawab soalan tapi mata duk tengok kuasa Ini penyakit anda ada jumpa satu dua kedai kalau kita sebut nama kedai ni tuan-tuan kenal pegawai dia masuk ya dia panggil punch card ni telefon kena tinggal di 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 pejabat di tinggal dia beri telefon pejabat untuk nak jawab soalan orang-orang tanya barang ada tak ada telefon sendiri waktu rehat nanti boleh main ha kita kata ini di antara kecerdikan kalau tidak orang tanya jawab mengmulut mata tengok lain Nah, ini masalah yang berlaku kepada kepada sebahagian daripada kita. Itulah kita mengatakan waktu tak ada kerja kita cari kerja. Waktu ada kerja kita tak buat kerja, maka inilah merupakan satu perkara yang perlu dimuhasabah. Para jemaah sekalian, hadis yang kita baca tadi merupakan satu bentuk gambaran dan petunjuk kepada kita supaya menjadikan prinsip itqan iaitu ketekunan ketelitian keberhalusan dalam buat kerja sebagai satu garis panduan asas setiap kali kita melaksanakan sesuatu pekerjaan tidak kira di mana saja kita berada sama ada di pejabat kerajaan di swasta pejabat sendiri perniagaan pendidikan pertanian dan sebagainya hendaklah kita sentiasa iltizam Sentiasa menjaga waktu dan masa Memberikan usaha yang paling maksimal Dan menyempurnakan kerja kita sehabis baik Muslimin dan juga muslimat para jemaah sekalian Kesungguhan Ketekunan dan komitmen yang tinggi Dalam melaksanakan tugas dan pekerjaan Akan melahirkan kualiti kerja yang baik dan cemerlang Bukan itu sahaja para pelanggan dan orang ramai yang berurusan dengan pekerja Yang tekun juga akan berasa gembira dan amat berterima kasih Kerana urusannya telah dipermudahkan dan diberi layanan yang baik Benda yang boleh selesai kenapa kita tak nak selesaikan Benda boleh selesai sekarang ni Apa ah, cik tinggal dulu Tinggal Nanti mari ambil bila-bila pula Sedangkan dia boleh selesai selalu masa tu boleh je kecuali benda-benda yang melibatkan dasar ataupun kelulusan pihak-pihak yang bertanggungjawab baru kita tangguh maknanya benda hak mudah jangan dipayahkan benda yang boleh dipermudahkan jangan disusahkan oleh demikian tu sudah tentu perkara ini merupakan suatu asbab dan wasilah untuk mendapatkan kasih sayang manakala kita buat molek orang akan buat pahala dan ganjaran yang terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Rezeki, gaji dan pendapatan yang kita perolehi daripada kerja tersebut juga sudah pasti akan menjadi lebih berkat, suci dan halal untuk dinikmati oleh anak, isteri dan keluarga yang tercinta. Ini kira asalkah boleh ya. Halal haram tak kira lah. Ada kisah di kalangan salafus soleh. Orang-orang soleh. Isteri dia tunggu dekat pintu. Dan dengar ni. Dia beza dengan orang lain. Isteri orang lain ni tunggu dekat pintu juga. Bila suami nak pergi, hola senara. Nak go tu, nak go ni. Zawjah soleha. Isteri yang soleh, dia tunggu dekat pintu. Dia salam dengan cik abang dia, abang. Nahnu nasbir alal ju'a. Kami boleh sabar kalau tidak ada makanan yang halal. Walakin la nasbiru 'alan tapi kita tidak sabar untuk menanggung azab neraka. Apakah mesej yang disampaikan oleh isteri salihah ini kepada suami? Jawab dia nya, mungkin carilah rezeki yang halal. Kalau ada bawa balik. Kalau tak ada jangan ambil yang haram bawa balik ke sini sebab kami tak sanggup untuk dibakar dengan api neraka kami sanggup berlapar di atas dunia kalau tak ada rezeki yang kita nak makan begitulah suasana yang begitu baik orang-orang yang soleh bagaimana kehidupan mereka sentiasa ingat mengingati sama-sama lain kita hari ini pun kita kena juga tegur menegur di kalangan kita contohnya kalau ada sahabat kita, keluarga kita, anak-anak kita bekerja di tempat yang memang haram terjebak dengan riba terjebak dengan rasuah terjebak dengan penipuan dia panggil skema sekarang ni nasihat memberhentilah kalau tak ada langsung hijau mari rumah aku aku bagi kamu makan nasi jangan duduk di tempat-tempat yang boleh mengundang kemurkaan Allah Azza wa ni banyak kali ni penipu-penipu ni ni sehari dua ni keluar pula gambar saya kononnya kita adlan skim saham engkau apa nama saham tak guna gambar di facebook dia siapa nak suruh masuk nombor telefon sekian-sekian kita kata tak pernah lah kita duk kempen saham-saham ni tak ada pernah tapi gambar tu ditularkan dan ramai lagi asatizah-asatizah yang lain digunakan gambar-gambar mereka untuk melariskan perjualan apa ni perniagaan kita mengatakan tidak sama sekali tidak para jemaah kalau tengok ada gambar pelik-pelik ustaz-ustaz tu tanya khabar tu nah oh abu anah main saham pula dah tak ada kita tak main saham yang kita duk jual sini ni ya kerja nya. tuan-tuan puan-puan beramallah dengan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam puasa sunat solat sunat, mari ke masjid, baca Quran, itu ya saham yang kita jual, nak jual saham saham lain? Tidak. Kalau ada gambar itu dilik. Itu semua permainan-permainan jahat yang tidak bertanggungjawab. Awak nak berniaga berniagalah. Tapi kenapa ambil gambar orang duduk tayang-tayang, duduk-duduk kempen seolah-olah kita ni telah diendoskan oleh orang sekian. Jangan. Dan kita pun jangan bodoh sangatlah. Bila tengok gambar usak-usak yang yang kita kenali, tanya khabar lah, Syekh. Betul ke ni? Sepatah ya tanya. Sesama masalah. Ini ada seorang ustaz ni, masyhur. Pak saudara dia tengok gambar anak saudara ni pakai beli selalu saham. Sudah beli baru talipu. Dia kata saham bagus ni. Saham gapo pak cik? Ni aku bayar dah ni. Dia kata tanya dulu belum bayar. Kita ni jangan diperbodoh kan. Dan kita sendiri pun jangan jadi bodoh. Kenapa mudah nak percaya sangat dengan benda-benda yang tak baik. Para jemaah sekalian, anak-anak pemuda-pemuda yang masih lagi di bangku persekolahan, di pusat-pusat pengajian sewajarnya diterapkan prinsip itqan ketekunan iaitu kesungguhan dan ketekunan dalam menuntut ilmu supaya dapat menjadi pelajar cemerlang dalam pengajian masing-masing. Ini tidaknya pelajar ada sibuk dengan perkara lain. Kan? Sibuk dengan aktiviti-aktiviti kadang-kadang membantutkan dia punya perjalanan. Di antara perkara yang kita kena ambil perhatian Ibu bapa kena ambil perhatian bila hantar anak ke tempat-tempat pengajian agama. Kita tengok, ada setengah budak ni, nama pusat tahfiz Quran. Tapi hapa Quran beberapa surah pendek ya. Ada hapa lagi, kosidah-kosidah. Nasib-nasib, dia duduk bergendang di tempat orang, orang kahwin. Duduk bergendang di majlis-majlis. Yang boleh duitnya, pusat pengajian, budak-budak dijadikan sebagai alat untuk dikutip derma dan juga menjadi alat-alat bagi nasib gendang dan sebagainya. Bahaya. Jadi anak difokuskan. Anak kalau tengok mahak tapi keluar uh, tahniah kepada pelajar-pelajar kita kerana berjaya dalam bidang-bidang ni kita kata tidak menjadi kebanggaan kepada saya. Tapi kalau mahak tapi kita berjaya sebab pelajar kita khatam Quran dapat nombor satu dalam pertandingan antarabangsa kita kata naam ini yang patutnya. Tengok bidang masing-masing lah. Orang lain yang ada kerja dia, kita ada kerja kita. Orang hantar an anak suruh mengapa Quran, kita duduk hantar anak suruh mengapa lagu-lagu yang akhirnya Quran entah di mana, lagu yang dihapali, 4-5 tahun duduk mahat tapi balik tak tahu ke apa. Para jemaah sekalian, para pelajar diberi fokus tumpuan supaya mereka belajar. Sebagai rumusan kepada perbincangan kita ini, para jemaah sekalian, kita semua dituntut untuk mengamalkan prinsip itqan ataupun tekun dalam setiap perkara yang kita lakukan ini kerana sifat tekun ini merupakan salah satu lambang akhlak dan amalan yang soleh. Tambahan pula kita sebagai seorang yang beragama Islam sememangnya dituntut untuk sentiasa bersifat ikhlas dan bersungguh-sungguh dalam setiap amal ibadat, sikap dan juga kehidupan kita. Firman Allah Taala, "Qul inna salati wa nusuki" wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin katakanlah sungguhnya salatku dan ibadatku hidupku dan matiku hanyalah untuk Allah Tuhan yang memelihara dan mentadbirkan sekalian alam surah al-an'am 162 semoga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita dalam kalangan hamba-hamba yang ikhlas dan tekun dalam setiap perkara yang dilakukan serta menunaikan segala tanggungjawab janji-janji yang kita janji yang kita buat perjanjian dengan orang dan kita juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang agar mempermudahkan kita untuk memperbanyakkan amal-amal saleh, beristiqamah selepas Ramadan dengan amal-amal yang baik sebagaimana telah kita sebut dalam siri yang lepas dilaksanakan dengan tekun dan sempurna serta mengelakkan daripada melakukan perbuatan yang mengundang kemurkan Allah Subhanahu wa ta'ala Maka para jemaah sekalian Itulah di antara tanggungjawab kita Supaya kita sentiasa Mendekatkan diri kepada Allah Menjauhkan diri daripada segala larangan Dan perkara-perkara yang tidak baik Kita sekarang ini masih lagi dalam bulan syawal Kehangatan beribadat pada bulan ramadhan Masih terasa Tapi sudah keluar iklan-iklan masjid-masjid mencari orang hilang. Maknanya sudah tidak ramai lagi ke masjid ataupun mereka sudah kembali ke tempat kerja yang masih ada di kampung penuhilah masjid dan surau supaya kemeriahan syiar Islam itu masih lagi terpelihara di tempat kita dan juga pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam siapa dia puasa Ramadan diikuti dengan enam puasa enam hari pada bulan Syawal kana qasiyamid dahri seolah-olah dia puasa sepanjang tahun. Alhamdulillah. Hari ini contohnya 14 Syawal. Mana dia panggil Ayyamul Bid hari putih. Mana kalau kita boleh puasa Khamis hari ini campur esok bermakna kita ada hari putih campur dengan sunat hari Khamis campur dengan Syawal. Dapat tiga Kalau tidak putih dengan Syawal dapat dua Jadi para jemaah sekalian carilah tempat-tempat yang boleh kita tingkatkan ketakwaan carilah di mana tempat yang kita boleh menambahkan aset pahala kita untuk berbekal dalam perjalanan yang panjang mudah-mudahan kita selamat di dunia dan aman di akhirat pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain perbanyaklah selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima